VS Hantu, mengisahkan tentang permusuhan di antara Cikgu Daud Aflin Syauki dan Cikgu Samad K. Rahman dalam merebut untuk menjadi cikgu terbaik. Namun, persaingan tersebut telah merapatkan hubungan mereka tanpa sedar apabila muncul hantu Cikgu Shima dan Ismail. Genre komedi seram, tarikh tayangan di Astro First 8 September 2022. Pengarah Liana Jasmai, produksi Mermaid Studios. Pelakon Dato' Aflin Syauki, K. Rahman, C. Puan Juliana Evans, Syuk Saha, Zahiril Azim, Syafiq Kiel, Fadli Masud. Thank you.